Apabila kedua-dua gajah bergaduh, negara-negara lain di dunia perlu tenang dan kita perlu memastikan bahawa respon kita boleh membantu untuk menurunkan suhu perang dagang dunia dan tidak meningkatkan. Chung ingin menggesa kerajaan untuk simak semula tarif elektrik base tarif semenanjung Malaysia untuk tempoh kawas selia 3 tahun 2025 hingga 2027 api 4. Pada 3 hari bulan April yang lalu, Presiden Trump telah pun mengejutkan seluruh dunia dengan pengumuman tarif 15 yang begitu tinggi pada hampir semua negara yang berdagang dengannya. Sarah Bianchi dari Evercore ISI menyatakan bahawa polisi baru ini jika tidak disemak semula adalah lebih tinggi daripada tahap yang ditetapkan oleh Akta Tarif Sweet Holly pada tahun 1930. Akta ini meningkatkan tarif ke atas lebih daripada 20,000 barangan import Amerika Syarikat daripada 13.5% kepada hampir 20% dengan tujuan asalnya melindungi petani dan pengeluar Amerika Syarikat pada awal The Great Depression. Tapi hmm apakah impaknya? Ia mengundang reaksi balas dari negara-negara dagang utama dan menyebabkan ekspor merosot dan pengimportan menurun di seluruh dunia. Walaupun pakar-pakar ekonomi tiada persetujuan sama ada, Akta Smoot-Hawley adalah punca utama The Great Depression kerana ada juga yang berpendapat bahawa punca utama ialah polisi kewangan Amerika Syarikat. Tetapi apa yang kita boleh pasti ialah Akta Smoot-Hawley menjadikan kemelesetan ekonomi lebih teruk, lebih panjang dan meribat ke seluruh dunia. The Great Depression melanjut lebih 10 tahun dan tamat dengan Perang Dunia Kedua. Apabila negara tidak berdagang, apabila kepentingan bersama berkurang, kemungkinan berperangan akan meningkat. Dengan itu, pucuk ingin menyatakan sokongan kepada pendekatan kerajaan apabila kita menghadapi tarif 24% yang dikenakan oleh Amerika Syarikat iaitu kita tidak membalas dengan tarif tinggi dengan segera tetapi kita mencari jalan untuk berunding we do not retaliate but negotiate Wuchung berpendapat bahawa masih ada ruang rundingan antara Amerika Syarikat dengan negara-negara dagang termasuk China memandangkan Amerika Syarikat akan mengadakan mid term election pada tahun depan dan kerajaan Trump perlu memastikan tarif baru yang dikenakannya tidak menjejaskan ekonomi atau meningkatkan inflasi Amerika Syarikat kepada kadar yang tidak boleh dikawal supaya Republican masih boleh menang dalam Kongres mereka. Kini hubungan Amerika Syarikat dan China masih tegang dengan kedua-dua pihak tidak berkompromi. Selepas Trump mengenakan tarif 145% terhadap barangan China, China membalas dengan tarif yang tinggi juga. Apabila kedua-dua gajah bergaduh, negara-negara lain di dunia perlu tenang dan kita perlu memastikan bahawa respon kita boleh membantu untuk menurunkan suhu perang dagang dunia dan tidak meningkatkannya. Oleh itu, Pucung ingin menyatakan menyatakan harapan saya yang besar terhadap kerajaan sebagai pengurusi ASEAN dalam menjayakan ASEAN-China dan ASEAN-US Summit. Pucung juga menyambut baik apa yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di mana perjanjian perdagangan bebas ASEAN China akan diperbaiki. Pucung juga ingin mencadangkan kerajaan untuk meneroka kemungkinan adakah mungkin kita juga mengadakan ASEAN China US Summit untuk memperbanyakkan rundingan pelbagai peringkat antara ASEAN US dan China untuk mencari fahaman dan kepentingan bersama. Untuk jangka masa pendek, Pucung berpendapat bahawa kerajaan perlu mengambil langkah yang lebih drastik dengan anggapan bahawa kita akan mengalami krisis ekonomi pada tahun 2025. Jangan tunggu sampai statistik keluar. Kerana statistik keluar selepas kejadian berlaku. Sebagai contoh, kita sentiasa ukur GDP tetapi selepas suku itu berlalu baru kita umum angka. Oleh itu, we need to be more proactive. International Monetary Fund telah pun menurunkan ramalan perkembangan GDP dunia dari 3.3% ke 2.8% tahun ini. Ahli ekonomi DJP JP Morgan kini juga percaya bahawa peluang kemelesetan adalah 60%. Walaupun selepas 90-day pause dan andai kata kita mencapai best case scenario di mana kadar tarif Amerika Syarikat dapat disimak semula kepada kadar yang lebih munasabah untuk semua negara pakar-pakar ekonomi seperti Paul Krugman dan ketua ekonomi IMF Pered Olivia Gorinchas berpendapat bahawa the damage is done. Kerana pengumuman ini membawa uncertainty among the business community. Ketidaktentuan inilah yang memberi impak negatif kepada ekonomi. Kerana apabila berdepan dengan ketidaktentuan, reaksi kebanyakan syarikat ialah kita akan berhenti watch and see. Kita akan mengurangkan pelaburan. Kita akan mengurangkan pembelian. Dan inilah yang akan mencipta kitaran yang negatif untuk ekonomi dunia itu Pucong sangat percaya bahawa kita perlu mengambil langkah proaktif untuk merancangkan ekonomi di Malaysia. Dengan itu, Puchong ingin menyuruh kerajaan untuk bermula menyediakan belanjawan tambahan krisis tarif Amerika Syarikat dengan mengambil pertimbangan seperti berikut. Satu, sudah ramai yang telah pun mencadangkan iaitu menangguh peluasan SST dan rasionalisasi subsidi RON 95 untuk tahun 2025. Kedua, Puchong ingin menggesa kerajaan untuk simak semula tarif elektrik base tarif semenanjung Malaysia untuk tempoh kawas selia 3 tahun 2025 hingga 2027 RP4. TMB telah pun mengumumkan pada Disember 2024 peningkatan tarif asas sebanyak 14.2%. Ini akan membebankan jika ia dilaksanakan starting 1st of July, 1 Julai ini ini akan membebankan PKS kita di suasana ekonomi yang tidak menentu ini. Ucung berpendapat bahawa terdapat ruang untuk simak semula tarif asas RP4. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, RP4 capex 26.6 bilion, capex RP3 20.55 bilion. Dengan kata lain, capex RP4 adalah kira kira 30% lebih tinggi daripada capex rp3 jika kita buat historical comparison peningkatan capex dari rp2 ke api tiga dan dari api satu ke api dua adalah kurang daripada 10%. Ia juga bahawa 30% peningkatan ini boleh ada rang untuk penurunan. Oleh itu, Puchong sangat percaya Tetra mampu untuk berunding semula dengan TMB sama ada kita boleh simak semula. Selain itu, OPEC juga ada rang untuk penurunan. Memandangkan anggaran harga bahan api bagi tempoh dua tahun akan datang telah pun menurun. Puchong juga ingin menyeru Petra supaya menangguh capex contingency yang telah diluluskan pada api empat sebanyak 16.3 bilion kerana kos-kos ini akan pass down to the consumer. Oleh itu, Puchong sekali lagi menyuruh Petra untuk semak semula tarif asas RP4 bersama TNB. Sementara kita menunggu keputusan semak semula RP4, Puchong ingin mencadangkan kerajaan untuk melanjutkan pelaksanaan RP3 selama satu tahun lagi sehingga Julai. 2026. Ini kita telah buat sebelum ini. Adalah semasa krisis COVID-19 di mana kita melanjutkan RP2 selama satu tahun dan menangguhkan pelaksanaan RP3. Saya rasa bahawa magnitude krisis ini adalah sama dengan COVID dan ia justify pelanjutan RP ini. Memang kita ada banyak pakar ekonomi yang ada banyak anggaran apa yang akan terjadi dalam masa satu dua tahun ini. Tetapi kebanyakan pakar-pakar geopolitik dan juga pakar-pakar ekonomi bersetuju bahawa we are heading to a multipolar world. Oleh itu, apa yang sangat penting untuk negara kita yang kita perlu membuat persediaan hari ini adalah Malaysia untuk masa depan kita perlu mewujudkan lebih ramai pakar jawab politik yang unggul dan diplomat yang hebat. Hubungan antara bangsa dan kementerian luar negeri akan memainkan peranan yang sangat penting pada masa depan dalam ekonomi negara. It is no longer about how much you know, it's no longer about what products you produce, how cheap, how efficient, but Who are your friends and folks? Oleh itu, Pucung ingin membuat uh, cadangan terakhir supaya JPA boleh mewujudkan biasiswa dan laluan kerjaya berprestij tinggi dalam menyediakan talent pool yang berkualiti dalam hubungan antarabangsa dan perdagangan antarabangsa untuk masa depan negara. Itu sahaja yang saya nak cadangkan. Terima kasih.